Hai, nak kemang repeng rang. Tal kebaya video nak simpan pelakor macam swa. So dal dan sing kalgenya getal game ko. Yang Farlight 84 dah ada ya game ni cuman ang nama derang ram ram komen katinga mah ada ya kubat saya pun ibu ni mana. Ada game deh gasu kalah ni agan ni mana derang. Aro optimization mah nama ni agan ni agan graphics pa chuli ayah ni agan ni agan. Tadi ni nama irokom. Ayah bulan ini style dia Apex Legend tak kena deh. Kasih juga dia deh. Bulan ini style mang nak ni graphics dia nanti saya Apex takkan takkan ngah. Jadi dah deh Max tu dia kalau tengah graphics kau dah medium kau kalinya. Nama yang ni pun chuli ayah. Allah malah deh. Nak ni battle royale ni kiri deh. Dah ni kan ancam gameplay mai rokom. Awe, yade, ya dah udah alam lah chess kan ia cukup ni ya game de. Di bawah nama mandi kau tu macam orang ade. One nubra nubra lagu mana ye? Antara nubra cukup ni dah udah first time kali ni game gua. Mena control lang bang apa, nami cangkal dah cukup ni. Gan nang kura. Cukup di bawah alam lah ide tu cangkal lang apa? Ya defense, mana defense dah di game pula? Oksa teknik dah ade. Ia ramai jok ya green nak kura. Maya power up sama era. Ayah, gol ani gomana? Oh, tap this to fly. Oh, belum mana, bapri? Kasih cukup deh, belum mana plus ah? Nino mai mai busu tuan. Acha, defense ko beratai nanti deh. Ya, mah Farlight ko mandir bangun agan ni ngaruh era kalah agak susah mereka takkan ah. Ada orang cakap Apex tak kini tinggal orang. Di bawah gameplay ni style dok sah PUBG takkan ah? Aro nani PUBG aro Apex berna tak kena kaya. Nani gameplay running tanding ya gemuk kohi siapa tade. Ni ber Apex tak kena pating aro. Ayah, ini ramai tak kawagari satu kali. Ayah, ini menangan apa tang pelat dia de. Orih bayi sahab. Angkhe sama ya re? Pung cuk dia de. Arey di mana? Mujhe pehchano Ankh Spider-Man, Ankh Spider-Man. Mai kon naga ninjo gande Ankh Spider-Man ni na. Pulung ade de. Tharak ba tharaka. Unti se shiyodi ba takhala game de. Lewa game ni graphics ni style de dabathe ni Fortnite taka. Gamak game kon brin jokma era. Gamak game kon brin gadan kapla. Free Fire gatta ni Mai ba character orang power pun orang lakukan. Ayah bela dia nanti Fortnite mungkin absen deh. Acha sing boleh nama di tuan. Ayah Goa style dia nanti COD sade. Kasih cukup deh Apex pun tuan. COD ni style pun tuan. Free Fire ni style pun tuan. Fortnite pun tuan. Oh ina sama dengan agak ni aku ni ko niat boksha ni mana. Siang cukup deh. Kacau tu kau tuan. SMG pun nama dia nama. Ganbar recoil deh tuan. Ya bustu nama. Acha ya apa kesa gari mai bat tuan deh no. Kira mai tak bagari bing blok tak bagari mai dah. Tapi isu dah sing dah kira mai jadi bing blok mai ayah. Ba, apa mandi aku di kau cok. Sing bone. Bau cok. Nukat yang ada ada. Ayah. Ayah, bot terang bot tak pelik halu ah. Bot dah, geng, betul betul ni ya. Singbo, ayah singbo nak ada thum nung bura nak ada guna bura main dia nak deh. Ayah, bambi nung bura nak deh. Thum nung bura no ayah siang jok salah nung jok. Ah, nak kahwin dengan sini sempat nung bura ni na. Main dekina ayah kata raja. Boleh kena deh. Oh, yani, mabah health. Health rani orang ni shield upgrade kan ni pun ni Apex takkan ah. Gari yang dia orang dia ni oksa shield itu takkan ada. Ini ramai tak bawa gari jo. Hoverboard sama era. Pungan deh. Ayo kita cium bar. Bas. Kasih cukup deh. Cium bar mana? Hau bar mana? Agau bar. Long jo. Oksa gari ka gari salah ni style oksa nampak. Kuna mandi, kuna angin kan kita tu. Game ni kita tu, ro. Nama tu nama ni kenging apa? Mana style joksha nama ro? Antang ni style lakang ro kisha. Jiba Nina mai rokom. Ayah global bodung flama ira.
global dong shields ha. Aina. Eh free fire kita ya dong aku na. Nani character ability dong aku pin na nam kala. Bella ni style de exact nani Fortnite kita. Jadi makan Fortnite kalau pas Fortnite ni cuma macam ni semua cuma kan agri kali. Ya bella ni style bang graphics rang dok se Fortnite kata. Jadi bab ini overall kalau ni gameplay ni kalau ni style de nani ya PUBG, COD, atau nani Apex Legends type kan. Puna agri de ni ability rang de Apex Legends ni ability rang de tu mahu sokongan. Si mana yang mendingo kucina? Ish, acha, ini tu susah tu mahu. Robot kau tak sih? Eh, kasih sokte de. Angin dekat ni kita de. Mijau dah sih mandi saksa ni agan ni kita de. Bang ni rute rute kejaru, tau nang ni jasa mah jaga tamu sangat mutton. Ya nak kata apa? Unik sih nama je nama minga. Mena nang ni belsi bawa belsi dok ni game baksa thususan ada manja oke, tau jaga tamu ni game kora. Bagi thususan nama game mo. Goka mandi ni kamu agen ro. Nang ni free fire. PUBG, barang ini COD, tak apa ramai ikut tujuh sahaja mana. Wajar nanti beli sih tu apa sih? Mungkin betul COD, COD dahun ni untuk COD diskang unin. Game mode high dah dahun, nampak mana dia ni franchise macam tu diskang unin sahaja puna. Bisa tu triple A game sahaja puna. Mungkin tujuh sahaja unjuk. Di bawah getal orang kata ni kredit tip top ni ada. Alat ini nama yang ada ya. Kita kosa going emang ada, tanan ba? Tengok ni apa. Indus pun dikau nak macam salah. Indus kau dah ada ramin Allah cinta singar orang Indus kan sebabnya. Singbong ayah kau na. Tom Tom dong bora nak ra. Ayah ayah mandi bani. Dengok tu bilam nak. Tom Tom dong bora ini. Video tadi ngapa masih pura deh siang jok salah. Yang nubas tu buat dia. Tahu ya Farlight 84 ngapa game kau kat mana tu Indus napa ngade expectation deh batu ruang jok ni. Nama nama dia macam. अच्छा ये शियांग जो क्या कौन संजीव बना था हाय आरमांडियां को संजीव नंगी नो ये नो बानो बाग गोवा का तक नहीं है चिंदे आये बेंडिंग मशीन दे अंचनी प्रीफेयर तक का तो आपका ये ऑप्शन है दे फाल लाइट की फोर सक्सा मंदिर नहीं आगरा नहीं कितना दे दे नंगी प्लेस्टेशन ओपन हुआ PC buat semua, ada game bayar, apa option terbaru kan katanya tu kan apa? Across, ego kau sih nak jago apa? Mana game, game mandian, phone kan, nama kita pun phone kan, game mandian PlayStation, nama kita orang PlayStation kan, game mandian PC kan, nama kita pun PC kan. Nanti wa emulator tak kalah jago orang, terus tu free fire dan ni di mobile game ba, ukuran PC kan, kita di emulator tak kalah naga orang. Di bawah deh PC ni version buat semua, nanti gemuk version orang era, across the platform, mana server dek esan juga. Ayah baru ni kau tinggal, kau pernah? Simpan, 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 simpan. Ayah, syet setengah salah. Mai tak kini. Baru ni repian nanti aku tak cakap ni berapa. Ayah, syet lah deh. Oh, repian nang. Ade, ada daun sirok. So nak simak kan adboya game kau nak simak main rekom nak kini kamu. Angkat tangan saja ya. Alam lah Fortnite ni elemen dua ni kuman. Aro ya alam lah Apex Apex takkan ni kuman ada antara nama ni kini. Diba makang si kalau makang si wade popularity apa pangsa kaino? Diba daun ada yang ada kode tenoni 8 star rang dia mungkin naga chat point dia mungkin cikung oni de. Ani nak ni kita nama sa. Terus kan ni pun si mba Farlight 84 ni mana subscribe PlayStation sorry Play Store. So rupanya dah lama deh yan. I will see you in the next video. Until then, bye bye.